Nih, bau banyak nih petik. Tapi, tengok kat pokok. Ya Allah, banyak yang masak. Tak terpetik. Terlalu banyak. Bagilah burung je lah makan. Terlalu banyak buah dia. Tengok yang ni. Wah. Ini dah masak. Tu. Ini pun semua dah masak. Tengok kat belakang pula. Nampak? Hui. Siapa nak makan ni? Banyak ni buah. So many of it. Like really, really, really a lot.